Baiklah, seterusnya untuk perkembangan terkini dari Sarawak pula, kita bersama Bu Mawin di sana. Silakan Bu Mawin. Baik, terima kasih Nur Leila di Angkasa Puri. Salam hormat dan salam sejahtera. Perpaduan antara pelbagai kaum di Sarawak harus terus dipertahan. Yang di-Pertua Negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud berkata, ke arah itu hubungan mesra sesama kaum, bangsa dan agama perlu sentiasa diperkukuh menerusi penganjuran pelbagai aktiviti dan program yang melibatkan semua komuniti. Jelasnya penganjuran rumah terbuka atau ramah tamah bersempena sambutan perayaan seperti gawai, raya, tahun baru Cina, Deepavali dan Christmas merupakan medium terbaik untuk merapatkan jaringan persahabatan dan perpaduan sesama masyarakat pelbagai kaum di Sarawak. Ini kerana aktiviti sedemikian menyediakan ruang bagi masyarakat untuk bergaul mesra, berkongsi pengalaman dan juga makanan. Tun Pahin Sri Abdul Taib menyatakan demikian pada sambutan gawai raya anjuran Majlis Bandaraya Kuching Selatan MBKS di Kuching. Dalam pada itu, Datuk Bandar Kuching Selatan, Datuk James Chan berkata MBKS akan sentiasa meraihkan pelbagai sambutan perayaan yang dikongsi bersama komuniti kerana memahami kepentingan nilai perpaduan antara kumpulan etnik di Sarawak dan tidak mengambil mudah perpaduan yang dinikmati kini setelah dipupuk sekian lama. Jelasnya, MBKS akan terus meletakkan rakyat sebagai keutamaan dalam memberikan perkhidmatan terbaik kepada penduduk di bawah seliaan MBKS, termasuk menggunakan pakai teknologi komunikasi dengan mengadaptasi aplikasi iPeople bagi memenuhi dan menyelesaikan masalah rakyat. MBKS juga mempunyai jaringan kerjasama yang baik antara para kaunselor dan pasukan pengurusan MBKS bagi menyediakan persekitaran dan perkhidmatan yang terbaik bagi penduduk. Kementerian Industri Utama berharap pelaksanaan program biodiesel B10 di sektor pengangkutan dan B7 di sektor industri dapat dilakukan dengan serius di Sarawak. Menterinya Teresa Kok berkata ini akan dapat meningkatkan lagi penggunaan minyak sawit di negara ini, lantas meningkatkan lagi harga komoditi itu ke paras yang lebih baik pada masa akan datang. Katanya, Sarawak merupakan pengeluar minyak sawit terbesar di negara ini yang mana pemainnya bukan sahaja syarikat-syarikat besar, bahkan pekebun-pekebun kecil di kawasan pedalaman. Ujarnya, ramai penduduk Sarawak menggunakan lori dan kenderaan pacuan empat roda yang menggunakan diesel, justru dengan penggunaan B10 untuk pengangkutan dan B7 untuk industri, ia boleh menambah penggunaan minyak sawit di negara ini, khususnya di Sarawak. Teresa Kok berkata demikian kepada pemberita selepas majlis pelancaran pelaksanaan program B7 untuk sektor industri dan seminar pelaksanaan program B7 untuk sektor industri di auditorium Lembaga Pelabuhan Bintulu. Menurut beliau, bagi meningkatkan lagi keyakinan negara luar terhadap produk minyak sawit, penggunaan minyak sawit itu perlu ditingkat dalam kalangan rakyat di negara ini sendiri terlebih dahulu. Pihak industri katanya perlu mempunyai keyakinan terhadap biodiesel B7 dan menggunakannya di dalam operasi mereka. Pelaksanaan program biodiesel B10 di sektor pengangkutan dan B7 di sektor industri dijangka menggunakan 760 ribu tan biodiesel sawit setahun dan ini dijangka menjimatkan pertukaran wang asing bagi pengimportan diesel sebanyak 1.64 bilion ringgit setahun. Penggunaan biodiesel B7 di sektor industri akan menyumbang kepada pengurangan pelepasan gas hijau GHG sebanyak 681 ribu tan karbon dioksida setara setahun dengan menggunakan 227 ribu tan minyak sawit setahun. B10 dilaksanakan secara mandatori pada Februari lalu, manakala B7 akan mula dilaksanakan secara mandatori 1 Julai ini. Taman Pengurusan Sisa Bersepadu Kuching KIWMP menggunakan teknologi hijau untuk proses kitar semula bahan industri. Ketua Pegawai Eksekutif Trinikens Sarawak Steven Chin Yun Cheh berkata, pelan seluas 112 hektar yang terletak di kawasan Mambung, iaitu 27 km dari Kuching, mempunyai kapasiti memproses 4 tan minyak industri dalam sehari. So at Trinikens, we have just started to test and commission our new oil distillation plant. So that oil distillation plant, basically what we'll do is we'll purchase used oil from all the garages and all the factories. And then after that, we're going to distill it, basically cleaning it. And then after that, the oil will be used back by the factories and the various factory equipment as well.
Ia juga merupakan taman sisa industri paling canggih di Asia Tenggara apabila mula beroperasi kelak. Katanya KIWMP masih dalam fasa percubaan dan apabila stabil ia akan dibuka selepas mendapat kebenaran operasi daripada Jabatan Alam Sekitar. Beliau ditemui media selepas kejohanan bowling penghargaan media bersama 30 pengamal media bersempena ulang tahun ke-20 Trinikan Sarawak di Batu Kawah, Kuching. Tambahnya Trinikans juga aktif mengadakan program kesedaran kepada kanak-kanak dan belia mengenai budaya kitar semula. Sejumlah RM100,000 diperlukan bagi membina pagar Rumah Persatuan Melanau Sibu. Pengerusinya Muhammad Anis memberitahu ketika ini Rumah Persatuan itu agak terdedah dan tidak mempunyai ciri-ciri keselamatan yang dapat membendung gejala yang tidak sihat berlaku di kawasan tersebut. Katanya, banyak aktiviti yang tidak sihat dilakukan di sekitar kawasan Rumah Persatuan berkenaan, terutama pada waktu malam. Justru, pihaknya memerlukan sumber kewangan agar dapat membina pagar supaya golongan yang tidak bertanggungjawab ini tidak sewenang-wenangnya memasuki kawasan tersebut. Selain itu, Muhammad Anis memaklumkan persatuan juga memerlukan RM20,000 bagi melaksana aktiviti persatuan. Beliau berkata demikian kepada pemberita pada majlis belangga meja perdana bersempena sambutan Hari Raya Aidilfitri di Rumah Persatuan Melanau Sibu. Sambutan itu yang dihadiri lebih 200 penduduk setempat antara lain bertujuan mengeratkan hubungan sesama umat dan persatuan-persatuan Melanau lain. Meski sudah di penghujung bulan Syawal, namun sambutan Aidilfitri masih lagi diraikan di banyak tempat termasuk di Kampung Melayu Engklili. Istimewanya, Majlis Ramah Tamak Aidilfitri Kampung Melayu Engklili adalah hidangan atau sajian pelbagai jenis kek. Untuk tahun ini sahaja, sebanyak 68 biji kek, kebanyakannya kek lapis, dihidangkan kepada tetamu yang hadir. Jumlah kek yang disumbangkan oleh setiap keluarga tahun ini bertambah berbanding 50 kek pada tahun lepas. Bukan setakat kek yang berbagai warna dan rasa, malah nama yang diberikan juga amat menarik, antaranya kek selipa Jepun, kek dandut style, kek lapis penbonio, kek lapis Germany dan kek lapis batik sutra. Tujuan kita untuk mengadakan ramah tamah ini adalah seperti dulu juga lah untuk mengeratkan lagi silaturahim di antara kaum yang ada di Gelili inilah. Ya. Jadi satu lagi ialah untuk mempamerkan kuih-kuih lapis yang ada di sini. Jadi itulah pertama kali saya datang ke Gelili dan saya nangga kuih tu yang apa paling banyaklah 63 gig kek bermacam-macam kek. Ya. Yang jarang kita lihat di mana-mana majlis ramah tamah lah. Bagi memberi kek dari sesebuah keluarga, saya rasa ini adalah satu persembahan yang sangat baiklah dalam menjayakan majlis seperti ini. Dan membuat kek bukanlah sesuatu perkara yang mudah dan mengambil masa yang lama. Tetapi apabila kita mengadakan acara seperti ini dan menyumbangkan untuk semua orang yang datang, rasanya ini adalah sesuatu yang sangat baiklah dan dapat diteruskan lagi. Ambil mula kek lapis. Kek lapis hari itu ambil mula namanya Copa America 2019. Kami ubah suai. Ambil rasanya berlainan. Ke tahun tu ada kelainan sukan. Ambil beri namanya lah. Bahan-bahannya kami campur dengan susu, kaya holik. Sesungguhnya hidangan pelbagai kek ini pada dasarnya melambangkan kesepakatan dan kerjasama jitu penduduk Kampung Melayu Engklili dalam menjayakan satu-satu program. Ia juga lambang keharmonian masyarakat pelbagai kaum di Engklili walaupun majoriti penduduknya adalah kaum Iban. Selain hidangan pelbagai jenis kek, turut disajikan biskut dan kuih muih tradisional selain menu wajib hari raya, lemang, rendang dan kari. Pelan mewujudkan litar pemotoran di kawasan Siburan akan diusul kepada kerajaan dalam usaha melahirkan atlet sukan bermotor. Ahli Parlimen Puncak Borneo, Willy Mongin berkata, dengan gejala lumba haram yang membimbangkan di jalan raya di kawasan Parlimen beliau itu, kerajaan harus menanganinya secara holistik.
Willy berkata dengan adanya litar bermotor bukan sahaja membolehkan anak-anak muda mempunyai peluang berlumba secara selamat, bahkan mampu melahirkan pelumba motor yang berkualiti. Katanya beliau tidak mahu hanya usaha menegah belia daripada berlumba diperhebat, namun tiada usaha efektif diambil dalam mengatasinya. Beliau berkata demikian semasa merasmikan klinik Pocket Bike KBS di Siburan. Lebih 70 peserta mendaftar bagi mendapat pendedahan asas mengenai sukan permotoran itu. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Norlela di Angkasa Puri. Silakan. Baik, Bu Mawin, terima kasih.